Anda bersama saya Elvira Loy dalam Portal X Y Z. Anda kena ceria hari ini. Baru nampak sihat. Kalau tak sihat, monyok je kan? Kita kena sama-sama ceria sebab ini merupakan episod terakhir Portal X Y Z di musim ini. Dalam realiti kehidupan, tidak semua orang yang bernasib baik menemui jalan pintas untuk mencapai kejayaan. Pahit getih harus dirempuh sebelum mengecap manisnya kebahagiaan. Baiklah, di segmen kejaya hari ini, kita akan mengikuti perjalanan karier seorang tukang kayu yang tidak pernah kenal erti putus asa. Asal saya minat dengan kayu ni, kira daripada segi experience lah. Dulu saya pernah bekerja lah dengan Majlis Sukan Negara. Jadi bila bekerja dengan Majlis Sukan Negara ni, so saya dapat terpilih pergi ke Amsterdam lah. Amsterdam untuk masak. Start saya sebenarnya memang tukang masak. Di Amsterdam bila saya habis masak apa semua, saya ambil masa untuk berjalan-jalan kan. Pasal Amsterdam ni dia bukan satu bandar yang macam kita yang orang cakap grand dengan bangunan. Dia orang lebih kepada arts punya bandar. Kehidupan dia banyak dengan recycle. Suka kutip pokok-pokok tumbang. And then dia orang jadikan produk buat kerusi, buat meja. Yang mana bila dia orang buat produk ni, saya nampak dia orang bukan jual produk. Tapi malahan dia orang letak nanti macam di taman-taman. Tetapi bila dah banyak travel, and then saya nampak potensi kayu ni macam satu benda yang memang baguslah untuk jadikan satu perniagaan. Produk-produk kayu ni bukan setakat cakap macam kita buat kabinet ke apa ke. So jadi apa yang produk saya ceburi sekarang ni, orang cakap jauh. Dia bersangkut paut dengan seni lah. Pasal saya memang betul minat seni. Jadi untuk kita berkarya tu tak ada sempadan. Pasal apa yang saya buat atas dasar minat. So bila kita ada minat, selalunya orang cakap kalau kita fokus ataupun kita buat mesti jadi. Apa yang saya bawa balik daripada Amsterdam tu kira di luar bidang yang saya ceburi. Asal saya start bukan daripada segi kayu pine ataupun pellet. Saya dulu pergi kutip kayu-kayu dekat tepi-tepi jalan yang mana memang kita nampak kayu tu bukan orang cakap satu batang kayu yang tak ada makna. So bila saya bawa balik kayu-kayu ni, saya jadikan dia senang cakap kufi art lah. Saya ukir kayu tu jadi Allah, ada Muhammad daripada kayu-kayu pokok yang tumbang-tumbang. So saya ambil kayu, saya bawa balik, saya jadikan benda tu. Sebelum ni memang saya tak ada bengkel. So saya buat di koridor depan rumah. And then lepas tu bila saya cuba nak serius, memang masa tu modal tak ada. Pasal saya pun bukan datang daripada segi orang yang memang orang kaya ataupun orang-orang senang. Jadi saya cuba daripada bawah. Sebelum ni memang saya naik motor aje. So bila saya dah serius dalam bidang kayu, baru saya nampak yang produk kayu ni bukan setakat orang cakap buat di tepi jalan je. Malahan kita boleh buat satu bengkel yang sempurna lah. Jadi sekarang terbukti yang saya mampu lah untuk buat produk kayu dan saya mampu untuk dapatkan bengkel yang orang cakap sesuai untuk saya hasilkan produk-produk seni saya. Menceburi bidang ni saya rasa dia boleh merubah kita untuk menjadi bukan kaya lah. Senang sikit kan, senang sikit. Saya suka nampak saya punya produk tu memang dikatakan handmade. Benda memang 100% kerja tangan. Yang seronoknya bila jadi tukang kayu ni, kita berdepan dengan ramai customer. Saya punya customer bukannya orang Melayu saja. Orang-orang Cina yang order dengan kita. Berarti di situ bila saya nampak produk saya tu ramai orang minat lah. And then saya dapat pujian lah daripada customer berbanding komen-komen yang negatif daripada customer. Saya punya produk kayu ni bukan terhad lah. Apa saja pelanggan order, tak pernah saya menolak. Daripada produk tu kecil sampai besar. Kita buat bukan menggunakan kayu yang memang kita beli daripada kilang yang datang dah sempurna. Kita still kita ambil daripada kilang, tapi kayu-kayu tu yang telah digunakan dan kita olah untuk menjadi satu produk yang boleh dibanggakan. Time saya buat tu memang dah popular dengan konsep
orang berniaga dalam Instagram, dalam Facebook. Tapi saya tak nampak. Bila satu tahap tu, rumah saya cakap, tukarlah pakai handphone yang senang cakap canggih sikit. Jadi boleh apa adakan apa Instagram. Memang sambutan tu memang menggalakkan. Bukan saja macam saya buat bengkel saya ni di Padang Jawa ataupun di Shah Alam, tapi ramai customer bukan daripada tempat yang saya buat bengkel ni, cuma ramai daripada luar. So dari masa ke semasa dia dah mengajar saya untuk menjadi seorang tukang kayu yang agak profesional lah berbanding sebelum ni. Even customer nak order katil ke, nak order kabinet ke, kalau nak ikutkan benda tu, sebelum ni memang saya nampak orang yang buat kabinet ni memang kena berpengalaman. Tetapi bila saya dah menceburi dalam bidang tu, bila saya belajar daripada internet, jadi saya dah tak takut. Untuk tips menjadi tukang kayu, sebenarnya bagi saya mudah aje. Kita jangan cepat putus asa, kena banyak idea ataupun terima komen-komen daripada orang luar ataupun kita punya customer. Kalau nak cerita cabaran jadi tukang kayu ni, untuk buat satu produk tu bukan boleh ambil masa 2-3 jam. Paling lama pun kalau boleh, macam saya buat kayu, selalunya saya akan start daripada pukul 9 sampai ke malam, sampai pukul 11, pukul 12 baru boleh jadi satu produk. Okey, nasihat saya kepada siapa-siapa yang nak menjadi tukang kayu ni, kena ada ilmu. Jangan contoh kata suka-suka nak menceburi dalam bidang ni, sebab bidang pertukangan kayu ni bukan antara bidang yang mudah lah. Tak ada yang mustahil boleh berlaku dalam kehidupan seseorang. Begitu juga dengan Cik Norman. Beliau tidak pernah menyangka boleh menjadi seorang tukang kayu yang mahir dan meninggalkan sedikit demi sedikit kejayaannya sebagai seorang tukang masak. Bunyi apa tu? Makin lama makin kuat pula tu. Ada konvoi motor-motor besar ke? Seronoknya. Tak apalah, anda jangan ke mana-mana. Saya akan kembali selepas ini.